Hello Arcade fans. Berkahwin dengan jejaka Mat Salleh pasti sesuatu yang amat membanggakan. Apatah lagi jika pasangannya terdiri dari kalangan artis atau selebriti tanah air. Pasti hot dan meletup. Namun bukan setiap perkahwinan itu kekal bahagia seperti yang diimpikan, sehingga mengalami perceraian. Inilah topik video kita hari ini. 5 artis Malaysia yang diceraikan suami Mat Salleh. Pertama, Maya Karin. Maya Karin merupakan seorang selebriti cantik Malaysia kelahiran Jerman yang terkenal sebagai model, penyanyi, pengacara dan pelakon. Antara filem lakonan yang melonjakkan namanya ialah filem Pontianak Harum Sundel Malam. Beliau telah mendirikan rumah tangga dengan seorang jejaka Itali David Shortus atau nama Islamnya Muhammad Ali pada 14 Ogos 2008 di Villa Corte de Lago Itali. Majlis resepsinya diadakan di Institut Penyelidikan Perhutanan Malaysia dalam suasana cukup romantik. Pasangan ini bercerai talak satu setelah hanya 2 tahun pada 16 Julai 2010. Menamatkan segala spekulasi yang mengatakan kehidupan mereka tidak bahagia sepanjang perkahwinan. Kedua, Serena Rizwan. Serena Rizwan merupakan anak chef selebriti paling terkenal di Malaysia, iaitu Chef Wan. Dia merupakan seorang pelakon, pengacara dan model Malaysia. Serena telah bernikah dengan seorang jejaka Britain bernama Gavin atau nama Islamnya Salahuddin Ghaffar pada 1 Januari 2010. Hasil dari perkahwinannya, dia dikurniakan 2 orang cahaya mata bernama Tristan Tarif dan Isabella Safia. Beliau disahkan bercerai pada 1 Ogos 2017 selepas 2 tahun tinggal berasingan. Hak penjagaan kedua-dua anak diberikan kepada Gavin hasil persetujuan bersama. Ketiga, Sarimah Ibrahim. Sarimah Ibrahim dilahirkan pada 19 Februari 1979 dan merupakan pengacara, pelakon dan penyanyi Malaysia berdarah kacukan Melayu Irish. Beliau berkahwin dengan seorang jejaka warga Australia, Amir Andrew John Browning pada tahun 2006. Beliau telah diceraikan talak 3 apabila suaminya menyebut "I divorce you" sebanyak 3 kali di kondominiumnya di Mount Kiara pada 15 Mei 2009. Sepanjang perkahwinannya, mereka banyak berselisih faham. Keempat, Jesslina Hashim. Jesslina Hashim atau Nor Jesslina Hashim merupakan seorang penyanyi Malaysia yang terkenal satu masa dahulu dengan lagu hit Ku Intai Cinta Dalam Rahsia. Beliau juga pernah berlakon dalam filem Seri Dewi Malam. Jesslina pernah berkahwin dengan Dion Andrew Verkoy pada Mac 2013 dan dikurniakan 2 cahaya mata, iaitu Mikah dan Kyra. Beliau sah bercerai pada Mac 2013 atas sebab-sebab yang tidak dinyatakan kepada media. Kini Jesslina telah menemui kebahagiaan dengan perkahwinan keduanya, dengan jejaka tempatan Tunku Edi Nasruan Adel Muzaffar yang juga merupakan pengarah platform dalam talian Pasar. Kelima, Lina Hangat. Lina Hangat atau nama sebenarnya Nor Azlina binti Abdul Rahman merupakan seorang penyanyi, pelakon dan penghibur yang cukup sensasi di Malaysia sekitar tahun 90-an. Beliau terkenal dengan gelaran Ratu Reggae Malaysia disebabkan merupakan penyanyi wanita pertama yang mempertaruhkan genre muzik reggae dalam industri seni hiburan tanah air. Lina Hangat telah berkahwin dengan warga Perancis Muhammad Jamal Delaloy Abdullah pada 21 Ogos 2002. Perkahwinannya dilanda masalah dan menjadi liputan akhbar satu masa dahulu. Lina mendakwa bahawa suaminya bukan sahaja berubah menjadi pemabuk dan menyimpan perempuan lain sejak berpindah ke Singapura pada Mac 2003, tetapi juga turut memukulnya.
penderitaan Lina Hangat yang digantung tidak bertali lebih 4 tahun lalu, berakhir apabila dia dibenarkan membuat tuntutan fasakh untuk bercerai dengan suaminya. Lina kini bahagia dengan perkahwinan keduanya dengan jejaka tempatan, Muhammad Zaiful Bahri Ghazali pada tahun 2009. Sekian sahaja topik kita pada hari ini. Kebahagiaan dan keutuhan sesebuah ikatan perkahwinan itu bukan bergantung kepada siapa yang kita kahwini, tak kira sama ada orang luar atau orang tempatan. Ia terletak hasil dari kesepakatan, sikap tolak ansur, hormat menghormati dan sayang menyayangi antara pasangan itu sendiri. Sekian saja untuk kali ini. Sokong channel ini dengan menekan butang subscribe dan loceng bagi update video-video menarik seterusnya. Terima kasih dan jumpa lagi.